bentuk poligon. Saya, Syahmi Rahimi dari kelas 5 Baiduli. Poligon yang saya buat mempunyai 7 jenis. Pertama, segitiga mempunyai 3 sisi. Kedua, segi 4 sama mempunyai 4 sisi. Ketiga, segi 4 tepat mempunyai 4 sisi. Keempat, pentagon mempunyai 5 sisi. Kelima, heksagon mempunyai 6 sisi. Keenam, heptagon mempunyai 7 sisi. Ketujuh, oktagon mempunyai 8 sisi. Sekian, terima kasih.